Tiga. Hi. Hello. Hello. All YouTubers. Hari ni kita makan apa? Ayam goreng. Eh, tahu mana? Apa? Tahu mana? Dah tunjuk dah tadi. Tadi tunjuk dah? Bila masa tunjuk? Bila nak ambil. Ayam goreng apa ni? Ayam goreng. Chris, please. Chris, please. Chris, please. Bahagian apa? Bahagian macam mas. Bahagian mas. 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 Bukan. Betul. Ni. Bahagian. Ke wing. Ke wing. Ha, apa? Ke wing. Atas pada kepok. Leher. Bukan langsung. Kaki. Tak tahu apa. Makan je lah. Daripada ayam mas. Ni dia sos cili. Sos cili apa? Sos cili. Sos cili apa? Cili pedas. Bukan cili apa nama? Sos. Sos apa ni? Sos apa nama? Dah makan je lah. Dah. Sos cili thai. Okay, sebelum makan macam biasa. Baca doa makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikana fima razaqtana wa qina azabanna. Ya Allah, berkatilah rezeki yang Engkau berikan kepada kami dan jauhilah kami dari azab neraka. Amin. Alamin. Okey, boleh ambil seorang satu dulu. Nom nom nom. Ah, itu namanya drama. Drama tahu tak? Tak. Wui. Tak gigit lagi dah mangsa dah. Dah gigit. Uh-oh. Nah, boleh makan dah. Cuba makan. Sekejap. Dah pun masak ni. Tak mahu. Tak panas. Tak panas dah. Sedap tak? Sedap. Ayam mas. Ha, itu produk ayam mas. Bukan. Makan ayam mas. Betul-betul mas. Kenapa? Produk ayam mas. Ya, tak tarik. Tak ah, mana kau. Makan duduk, bukan menjanggung. Tahu. Nampak sedap sangat tu. Tak sedap juga? Sedap. Sedap macam mana? Macam tu? Tampak. Oh my god. Masuk je. Masuk je. Tu lagi keluar. Masuk je. Nama siapa? Tak nak cakap. Malu. Malu-malu miau. Tak tulang sini. Oh.
sini tempat tulang. Ini kulit. Oh, makan babi. Makan babi. Dia nanti dia sisa. Rezeki yang ditolak. Duduk lelek. Tapi nak sisa. Aku takut kalau pecah ni. Ayo, jangan makan sahur langsung. Aku! Aku tak makan seorang. Inilah nenek sah. Oh my god. Aku waktu ke kubur. Masuk, masuk, masuk. Nenek sah. Yang siapa yang makan ya? Kata bang tak ni. Nah, indah. Beli lagi ya? Boleh. Boleh eh? Boleh. Boleh beli sekarang. Kita beli beli sekarang. Beli banyak-banyak makan babi. Tak habis. Hukum. Denda. Denda. Denda apa? Denda tu kena makan sampai sedih. Denda kena duduk. Ni budung pula boleh mati. Kau dah ambil tu. Ya lah. Tak kau tu. Dah tu lah. Lah. Aduh, kenapa lah tanya kependek sangat. Agak tu. Indah. Indah. Tamak tu lah. Kata suka makan sayur. Tahu. Nanti kita buat menu sayur pula nak. Tanuk. Dia tengok siapa yang makan. Kita buat sayur campur. Tanah. Dah potong semua. Bodoh. Tapi. Tak gisut. Tak gisut lah ke. Tak habis. Kenyang lah tu. Jangan nak ambil tak nak. Hari ni dia siapa nak kena. Ramek ayam bersalut is istimewa. Sedap semua eh? Sedap. Betul-betul sedap ni? Betul. Ayam mas. Nom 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 la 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 la. Ah.
Makan sampai habis. Ni apa tak cukup? Baju orang ni pemalu sikit orang ni. Kalau kat orang lain. Orang lain. Eh, tegur pula. Tak. Dah nombor satu. Habis. Habis. Nak lagi? Ni banyak minum air lah ni. Tu yang kenyai. Air. Okey dah. Habis dah. Habis. Jom. Bye-bye semua. Bye. Basuh mulut. Basuh tangan. Ah, ha, bye bye. Jumpa next episode. Nanti kita buat bye. Lagi. Lagi. Okey, kita jumpa lagi. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Hello, Papa. Yeah.